up guys, it's me Puturai here, and now I'm starting this video. Yes, welcome to Rules of Survival Battle Royale Game. Yes, best. Okay, so nama apa yang letak Mak Kau Hijau, Setan, Jin, Anak Har. Okay lah, let's be serious lah kan. Serious sikit. Nama paling smart di dunia adalah, sekejap, bukan sahaja tau. Nama paling smart di dunia adalah ni tau, Putera tau, Putera. Okay, bukan, tak smart pun lah, tapi Putera. Ke Puterai? Puterai. Okay, Puterai. Yes, Puterai. Yes, yes. Abang handsome, kulit putih, kreatif. Bang, ouch. Abang, oh bang. Uy, dia pegang ayam, siap. Yes, yes, aish, aish, we love. Uy, bapak banyak song komen. Bahasa apa, babi? Wow. Alamak, yang hijau ni, hijau ni bapak ni. Sebab aku nak dengar korang ni suara. Yes. Okay. Tutup. So guys, nak pergi ke mana ni? Bagi plan sikit. Aku tak tahu mana. Event. Research. Kita pergi sini. Research Edict Fest. Mana? To Research. Okay. Yang petak besar. Okay, I'm going there in about 10 to 3 minutes. Yeah, sure. We are getting near to the research device. You have to search and destroy. Tinggal 6 orang kat dalam ni. Yes, 6 people left. We will go down in 3, 2, 1, go. Wait. Okay. Wait. Tutup, cepat. Pergi. Go. Okay, boleh sampai. Yeah, let's do this. Pak Adam punya death. Jangan pergi. Ya Allah, baru nak bagi tahu. Baru aku nak bagi tahu aku. Mana korang? Ramai tu. Wow, thank you lah. Push. Go to the circle. Ada buat kita. Ada kereta. Tak payah, dah jauh dah. We nak masuk pyramid tak? Jom lah. Wah. Bubble bee kat tengah. You are my best friend. You know that, right? Muah. Astaghfirullahaladzim, not that one. Okay. Yes. Dah. Push. Gerak je lah. Okay, cepat find. Ada 30 saat. Okay, sekarang baru 30 saat. Sedap sungguh udara di atas bukit ini. Yes. Di mana kau orang itu? Ih, sedap betul aku punya skop ni. Rasa strawberry. Limau selatan, barat dan utara. Uyuh, apa ni? Ikut aku. Uyuh. Hasta la vista. Wait. Korang. Akil, cepatlah Akil. Kau jauh gila, Akil. Lah, aku fikir tempat apa kat sini.
Dengan muka Hon. Ah, dengan Hon. Aku bawa. Bagaimana? Ya Allah, kita apa ni? Aku fikir Ferrari ke, benda ke. Let's go. Ini lah ganti orang tanya. Jom, terus ke negara budak ayat-ayat dan petak cekap ni. Demi Malaysia. Korang boleh naik? Boleh. Eh, yang belakang belakang. Go. Orang ini. Alamak, minyak habis. Eh, ada package. Ada package. Oh, cepat-cepat, aku isi. Weh, naik sini, naik sini. Weh, barang, babi. Apa? Untung babi kita. Cepat-cepat, barang. Oh, skop. Go, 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 go. Mata hijau, mata hitam. Weh. Bawa kita lelok lah. Oh, tu, kita tengok. Eh, tak, tak, buka, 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 buka. Eh, aduh, kan. Tepi, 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 tepi. Kereta-kereta, mana kereta, Hisham? Okey. Roger. Dah dubat. Bawa ke sini, Hisham. What the hell? Tu, depan tu je. Nombor. Oh, akhir dah bunuh dah. Wih, depan tu. Lagi. Eh, cute Transformers. Ini tu dia. Mana? Ni. Oh, panu tu. Aku tak nampak pijak dia. Oh, shit. Eh, tu. Cute Transformers. Eh, aku buat langgar. Sian. Pergi ambil. Spare. Aku. Bagi aku bawa. Sudah lah. Kita buat banyak-banyak kita, jadi macam Buat lawak. Jindek lah, Syam. Bodoh Yahudi. Bintang malam setia seperti dirimu tetap pudar. Sana. Syam, bangun naik, Syam. Okay. Push kat bulat. Go! 14 orang tinggal. Come on, 14 orang tinggal. 14 saja orang tinggal, come on. Magic Killer, get in the car, please. Magic Killer, you are not a boss. I just told you. You don't listen to me, you die. Yes. You don't listen to me, you die. Oi. Tak, cerita sikit yang mana dia? Tak nampak. Syam, aku on the way. Syam. Push. Push. Okay. Kebulat. Kebulat, masa bulat ke? Kebulat ke tak? Tak. Arah, stop. Kat mana? Ada rumah. Ni baru buka. Main game tak bawa charger. Tapi kita tak kena tau. Betul. Tak ada tengah berang kau dengan orang lain. Apa nampaklah. Tak ada.
straight je. Dekat 265. Ha? 265. 55. Yeah. Oi. Matilah sial. Tepilah. Betul tak hijau sekarang? Akil. Aku nak tembak Akil. Ya Allah, kau ni ke tepilah ke. Ya Allah, Akil kau ni. Yeah. Ada kereta, ada kereta, ada kereta. Pro sniper, pro sniper here. Ada kereta dekat kita. Kau lari. Eh, pergi kat 240, 240, 240. 240. Pergi, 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 pergi. Bodoh matilah bangang. Aku langsung tak boleh kill sekarang. Oh tu dia, aku nampak, aku nampak. Aku nampak dia tengah tunggu Aisyah. Dua orang. Wih, 195. 195. 210. Ini aku nampak dah. Belakang. Wih, dua dekat dengan kau sekarang. Tahu. Oh. Bodoh lah. Syam, khabar aku Syam. Wih, aku dah mati. Oh. Syam, khabar aku Syam. Isam. Wih, belakang aku. Belakang aku, belakang aku. Isam. Isam. Kiri, kiri kau, kiri kau. Kiri kau Syam. Syam, kiri kau Syam. Syam, aku dekat kau, betul? Wih, aku nak menang, aku nak menang. Aku nak menang, sudah aku nak menang. Okey, kenapa lepak kat sini? Tak boleh, selamat kaki, selamat kaki, selamat kaki. Itu dah aku nampak. Aku dekat 240 dah jantar dekat 240. Sabar, tak serius aku tak boleh ni. Aku tak suruh ni. Serius. Dia datang dekat tak? Cepatlah bodoh, takut yang nampak aku ni. Dah, aku ni senyum. Cepat, aku nak mampus ni. Isyam, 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 cepat Isyam. Cepat Isyam, cepat Isyam. I can do this Isyam. I can kill those fuckers. Come on, Syam. Cepat, Syam. I can kill this fucker, Syam. Tu lagi seorang ke? Aku dah dapat tembak. Tu, dekat sana. Bodoh. Syam. Aduh, aku jatuh. Eh, Akil. Tak, tembak. Akil. Akil. Akil cepat, Akil. Akil, S, South. S. Two.
Sniper. Sniper best tu bagi aku. Kau kena dia kena reti, dia kena reti. Jangan tu dia kena reti. Ya, aku tak tembak lah. Reload. Okay, dah sampai tadi guys. Like, subscribe, share and apa-apa.